A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'in wa nastahdi wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa nabina wa habibina wa syafina wa zuhrina wa maulana Muhammad imamil muttaqin wa qaddudam mujahidin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil azim wa na'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Innama yatazakkaru ulul albab. Sadaqallahul azim. Maksudnya, adakah sama orang-orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Hanya saja orang-orang yang menerima peringatan daripada Allah Subhanahu wa taala, itulah orang-orang yang diberikan akal yang sempurna oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. May yuridullahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Maksudnya barang siapa dikenaki oleh Allah Subhanahu wa taala akan kebajikan, nescaya diberikan kepahaman di dalam bidang agama. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tazakkura wa tazkir wa nafa wa intifa wa ifadata wa istifadah wal hassa 'ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dalalati ila al-hali ibtigha'a mardatihi wa qubihi wa sawabihi subhanahu wa ta'ala. Insyaallah. Alhamdulillah, kita syukur Allah Ta'ala kerana pada pagi ini sekali lagi kita dapat bersama untuk kita menyambung tafsiran surah Al-Haqqah. Itulah surah berkenaan dengan hari kiamat. Surah berkenaan dengan hari kiamat. Dan insya-Allah pada pagi ini kita masuk pada tafsiran ayat yang ke baik. Pada pagi ini kita lihat tafsiran ayat yang ke-10 di mana Allah Taala menyebut dalam ayat ke-10 fa'asau rasul rabbihim fa'akhazahum akhzatan rabi'ah. Fa'asau rasul rabbihim fa'akhazahum akhzatan rabi'ah. Maksudnya masing-masing mereka menderhakai rasul. Masing-masing mereka menderhakai rasul yang diutuskan Tuhan kepada mereka. Lalu Allah Subhanahu wa taala menyiksa mereka dengan siksaan yang sangat keras. Maksudnya, semua umat yang disebutkan itu tidak langsung mematuhi perintah para rasul yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Lalu Allah Subhanahu wa taala memusnah dan membinasakan mereka dengan menimpakan azab siksaan yang amat dahsyat dan pedih. Ianya lebih teruk lagi berbanding dengan apa yang ditimpakan oleh ke atas umat-umat sebelum mereka yang terdiri pada golongan kufar yang menentang ajaran para nabi dan juga para rasul. Terdapat ayat-ayat yang serupa dengan ayat ini seperti Allah Ta'ala menyebut dalam Quran, in kullun illa kazzabar rasul fahaqqa iqabin. Maksudnya tidak ada satu pun dari kaum-kaum yang tersebut melainkan semuanya telah mendustakan rasul-rasul, maka layaklah mereka ditimpakan azab oleh Allah Subhanahu wa taala. Surah As-Sad. Kemudian Allah Taala juga menyebut dalam surah Qaf, kullun kazzabar rasul fahaqqa wa'in. Kullun kazzabar rasul fahaqqa wa'in. Tiap-tiap satu kaum itu telah mendustakan rasul-rasul yang diutuskan kepada mereka. Lalu mereka ditimpa azab yang dijanjikan. Lalu mereka timpakan azab yang dijanjikan. Jadi tuan-tuan, dalam ayat ini nak menyebutkan kepada kita tentang golongan-golongan terdahulu lah. Golongan-golongan terdahulu, umat-umat terdahulu yang mana mereka mendustakan para nabi dan para rasul dan mengingkari ajakan para nabi dan rasul agar mereka itu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga beriman dengan hari kiamat.
beriman dengan hari kiamat. Sebagaimana dalam surah Qiyamah nyatakan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala telah membinasakan kaum-kaum terdahulu kerana mereka itu mendustakan para nabi dan para rasul. Begitu juga dalam surah ini menyebutkan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala membinasakan kaum-kaum terdahulu sebabkan mendustakan para nabi dan juga ajaran para nabi dan juga para rasul. Kan? Dan akhirnya apabila Allah Ta'ala membinasakan mereka, tidak ada satu pun di kalangan mereka itu yang masih tinggal, seperti kaum Ad dan juga kaum Samud yang diceritakan sebelum ini. Tidak ada satu pun kaum yang tinggal. Tetapi kalau lihat pada kaum Nabi Nuh AS, masih lagi ada kaum mereka yang tinggal lah. Daripada kaum Nabi Nuh itulah maka lahirnya zuriat-zuriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa barakasallam. Jadi kita ni merupakan daripada zuriat keturunan Nabi Nuh alaihi salam yang terselamat di atas kapal. Yang terselamat di atas kapal itu. Jadi kita berada dalam tulang-tulang sulbi kaum Nabi Nuh alaihi salam, kan? Yang terselamat, kerana yang lain tu semuanya tenggelam dalam bah ataupun banjir yang besar pada masa tersebut. Jadi Allah Ta'ala membinasakan umat terdahulu dengan siksaan yang amat dahsyat dan pedih. Ianya lebih teruk berbanding dengan kaum yang ditimpakan dengan apa ditimpakan oleh umat-umat sebelum mereka lah. Walaupun ada lagi umat-umat sebelum pada mereka yang tidak beriman dengan para rasul dan para nabi, tetapi kaum-kaum yang disebut Al-Quran inilah kaum-kaum yang paling teruk yang dibinasakan Allah Ta'ala, seperti kaum Ad, kaum Samud, kaum Iram, kan? Kaum Nabi Nuh alaihissalam, okay? Kaum Nabi Musa alaihissalam, yang diajak kaum Firaun lah, sebagainya, dia binasakan Allah Subhanahu Wa Taala. Sesiapa yang mendustakan mana-mana rasul yang diutuskan Allah Taala, maka ia sebenarnya telah mendustakan kesemua rasul utusan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sesiapa yang mendustakan mana-mana para nabi dan para rasul, jadi mereka dikira sebagai mendustakan semua para nabi dan para rasul. Semua para nabi dan para rasul. Jangan dianggap bahawa bila kita mendustakan Nabi Muhammad, maka kita dikira tidak mendustakan Nabi Isa alaihissalam. Dikira mendustakan juga. Bila kita mendustakan ajakan Nabi Muhammad SAW, maka kita dikira mendustakan juga ajaran kaum Nabi Musa, kaum Nabi Isa, kaum Nabi Daud alaihissalam, dan juga kaum Nabi-Nabi yang sebelumnya. Ada yang beranggapan bahawa bila mereka mendustakan ajakan Nabi Muhammad SAW, dakwah Nabi Muhammad SAW, jadi mereka dikira hanya mendustakan ajakan Nabi Muhammad SAW, ajakan Nabi Muhammad SAW sahaja, sedangkan mereka tidak mendustakan ajakan para nabi dan rasul yang lain. Tetapi sebenarnya bila kita mendustakan ajakan mana-mana para nabi dan para rasul, maka kita dikira mendustakan ajakan para nabi dan para rasul yang lain. Hal ini nyatakan Allah Ta'ala dalam firman Allah Ta'ala, seperti kazzabat qaumun Nuhin mursalin, kaum Nabi Nuh telah mendustakan rasul-rasul yang diutuskan pada mereka. Kemudian kazzaban Adun mursalin, kaum Ad telah mendustakan rasul-rasul yang diutuskan pada mereka. Kaum Ad telah mendustakan rasul-rasul yang diutus. Jadi di sini disebut perkataan dengan jamak mursalin. Kazzabat qaumun Nuhin mursalin, kaum Nabi Nuh telah mendustakan rasul-rasul yang diutuskan pada mereka. Jadi mursalin ni adalah jamak. Kataan jamak mana ramai. Pada awalnya disebut kaum Nuh, kazzabat kaum Nuh, kaum Nuh telah mendustakan Nuh, kan? Tetapi dia bukan saja mendustakan Nuh, malah dia juga mendustakan rasul-rasul yang lain. Jadi begitu juga dengan kaum Ad, kazzabat Adun mursalin, kazzabat Adunil mursalin, kaum Ad telah mendustakan rasul-rasul yang diteruskan pada mereka. Kemudian kazzabat Samudul mursalin, kaum Samud telah mendustakan rasul-rasul.
Jadi kaum Samud ni bukan saja mendustakan Nabi Saleh AS, malah mereka juga mendustakan, dikira sebagai mendustakan rasul yang lain. Ketiga, kazzabat kaum Lutin mursalin. Kaum Lut telah mendustakan rasul-rasul yang diutuskan pada mereka. Kemudian kita masuk ayat tafsiran ayat ke-11 dan 12. Dalam ayat yang ke-11 12 ini Allah Taala menyebut, dia kata inna lamma tagal ma hamalnakum fil jariyah walinna ja'alaha lakum tazkiratan wa ta'inaha uzunun wa'iyah. Maksudnya sesungguhnya apabila aibah telah melimpah ruah sehingga menenggelamkan gunung Kanang, kami membawa nenek moyang kamu ke dalam bahtera agar kami jadikan peristiwa itu sebagai peringatan bagi kamu dan agar didengar oleh telinga orang-orang yang mahu mengambil peringatan. Maknanya setelah air banjir kan yang begitu besar dan dahsyat dengan izin Allah Taala dan diwetapan yang melanda pada kaum Nabi Nuh alaihissalam, Allah Taala menempatkan nenek moyang mereka yang beriman, termasuk kamu pada ketika itu berada dalam tulang sulbi mereka, dalam bahtera yang berlayar di atas permukaan air yang banjir, air bah yang besar. Kami Allah Ta'ala lakukan demikian untuk menyelamatkan kamu daripada mati lemas. Seterusnya menyelamatkan orang-orang beriman dan menenggelamkan orang-orang kafir dalam bah sebagai pengajaran dan peringatan berguna kepada manusia seluruhnya. Jadi peristiwa ini telah membuktikan pada kamu tentang keagungan, keesaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan kehebatan ciptaan Allah yang tiada tolak bandingannya, serta menunjukkan kepada kamu betapa dahsyatnya pembalasan Allah Ta'ala kepada golongan yang menentang para Nabi dan para Rasul. Selain daripada itu, pemakluman mengenai dapat dipahami dan diingati setelah didengar dengan telinga-telinga yang peka. Lalu Allah Ta'ala menyebut dalam Quran, kan, walina ja'alaha lakum tazkiratau wa ta'inaha uzunun wa'iyah, agar kami jadikan peristiwa itu sebagai satu peringatan kepada kamu dan agar didengar oleh telinga orang-orang yang mahu mengambil peringatan. Jadi ayat ni mengisahkan kembalilah kisah Nabi Nuh alaihissalam bersama dengan kaumnya, di mana Nabi Nuh alaihissalam telah mengajak pada kaumnya, da'aunu qaumi lailan wa nahara walam yazid illa qalila. Kami telah berdakwah pada mereka siang dan malam. Mana Nabi Nuh berdakwah pada siang dan malam, tetapi yang beriman kepada Nabi Nuh itu adalah sangat sedikit berbanding dengan orang yang tidak beriman kepada ajaran Nabi Nuh alaihissalam. Sehinggalah sampai tempoh yang begitu lama lah antara Nabi yang panjang usianya lah Nabi Nuh alaihissalam. Berdakwah sampai 1000 tahun. Ada yang menyatakan sampai 1000 tahun dia berdakwah. Tetapi yang menerima ajakan dia hanya lebih kurang dalam jumlah yang sangat sedikit lah. Jumlah sangat sedikit jumlahnya tadi. Dan akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan pada Nabi Nuh alaihissalam membuat bahtera di atas daratan yang jauh daripada lautan lah. Jadi perbuatan membuat bahtera tadi telah mendapat ejekan daripada kaum dia lah. kerana mereka beranggapan mustahil lah, ataupun ini satu perbuatan yang gila lah, Kenapa? Kerana membuat bahtera ataupun kapal jauh daripada laut. Tetapi itulah perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk membuat kapal. Maka akhirnya Nabi Nuh alaihissalam pun buatlah kapal tersebut, kan, sampailah kapal itu siap. Dan apabila sampai saat dan ketikanya, maka Allah Ta'ala kan mengutuskan angin, kan, mengutuskan hujan, taufan, ribut taufan dan sebagainya. Maka sebelum benda tu air tu semakin banyak, maka Nabi Nuh alaihissalam merintahkan kepada kaum dia supaya naik ke dalam kapal tersebut, kan. Maka naiklah. Kemudian binatang-binatang pun, ada menyatakan binatang-binatang pun dinaikkan semualah di atas kapal. Kan, sehinggalah berlakunya ribut taufan, hujan yang lebat dan sebagainya. Maka berlakulah banjir yang sangat besar lah, yang tidak pernah berlaku pada sebelum itu.
menenggelamkan gunung kanang, bukit bukau dan sebagainya lah. Semua daratan-daratan, hutan belantara dan sebagainya, semuanya ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan akhirnya kapal tadi pun kan berada di atas permukaan air, kan ada menyatakan selama 40 hari lah, sampailah ketika dan takdirnya apabila berlakulah kesurutan kepada air tadi, maka didapati ada seekor burung, ada menyatakan burung merpati. Jadi burung itu keluar daripada bahtera, kemudian dia balik, dan bila dia balik tadi dapati bahawa kaki burung itu terdapat lumpur. Ini menyatakan ini merupakan petanda lah bahawa banjir besar telah pun surut. Bahkan Nabi Nuh AS bersama dengan kaumnya pun keluar daripada bahtera tersebut. Okay. Kemudian kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun berada dalam tulang sulbi mereka. Gitu. Jadi antara kita ni ialah kaum yang diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala lah. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Jadi Allah Taala menyebut dalam Quran itu walina ja'alaka tazkiratan. Jadi kejadian tadi, kan peristiwa tadi, peristiwa berlakunya banjir besar tadi, bah dan banjir besar itu merupakan satu peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kan, dan hendaklah kita mengambil peringatan tersebut, mengambil pedoman tersebut, dan kita nak dijadikan iktibarlah, supaya benda itu jangan berlaku lah kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abi Hatim dan Ibn Jarir meriwayatkan sebuah hadis mursal daripada Marhul, katanya tatkala turun ayat yang ke-12 ini, walina ja'alaha lakum tazkiratan wa ta'iyaha uzunan wa'iyah, dan akan didengar oleh telinga orang yang mau peringatan. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, sa'altu rabbi ayyaj'alaha uzunun aliyun. Aku mohon kepada Allah Ta'ala supaya ianya adalah telinga engkau, wahai Ali. Jadi bila firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala tadi turun ayat yang ke-12 tadi, maka Nabi SAW ada masa itu bersama dengan Sayyidina Ali. Maka Nabi SAW pun berkata, sa'atu rabbi, aku minta pada Tuhanku, ayyaj'alaha, bahawa dia menjadikan akan dia, kan, telinga Ali. Maknanya telinga Ali ni, Nabi Muhammad SAW minta supaya telinga Ali ni antara telinga yang peka lah, peka dengan peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kan. Daripada Marhul katanya Ali pernah berkata, tiada sesuatu pun yang aku pernah dengar daripada Nabi kemudian aku melupakannya. Jadi mana tidak ada satu pun yang Nabi lupa, yang Ali lupa apabila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda ataupun berkata sesuatu, kan, memberikan tazkirah, peringatan sesuatu, tiada sesuatu pun yang dilupakan oleh Sayyidina Ali. Maka Ali mengingatlah perkara-perkara yang telah pun dinyatakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun riwayat Buraidah menyatakan bahawa ayat tersebut telah diturunkan bersempena Ali adalah benda itu tak benar lah. Benda tak benar lah. Ada yang mengatakan bahawa ini merupakan maudhu'. Benda tak benar. Nabi pernah berdoa begitu adalah tidak benar lah. Macam tu. Jadi maknanya hadis ini bukannya ditujukan kepada Ali. Ayat Quran ini bukan ditujukan kepada Ali, tapi ditujukan sebenarnya kepada umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, supaya kita mengambil peringatan. Ya, kejadian-kejadian berlaku kepada kaum-kaum yang sebelum ini yang telah pun dibinasakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kita sampai pada ayat yang seterusnya. Pada ayat yang ke-13, faiza nufiha fisur nafhatun wahidah wa uhumilatil ardu wal jibalu fadukkatu dakkatan wahidah fa yauma idzin waqa'atil waqi'ah wansyaqatis samaa'u fahiya yauma idzin wahiyah wal malaku ala arjaiha wa yahmilu arsya rabbika fawqahum samaniyah yauma idzin samaniyah.
Yauma idzin tu'raduna la takhfa an minkum khafiyah. Untuk tafsiran ayat yang kita terjemahan dulu. Kita lihat terjemahan pada ayat yang ke-13 di mana Allah Taala menyebut dalam Quran fa iza nufikha fisur, dan apabila ditiupkan akan sangkakala, nafhatun wahidah, satu tiupan yang satulah. Mana satu tiupan, tapi tiupan yang satu tu bukan tiupan biasa, tiupan trompet. Trompet sangkakala yang sangat besar, yang mana mematikan seluruh umat manusia, binatang-binatang. Siapa saja yang dikira yang bernyawa masa tersebut, maka dimatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan tiupan malaikat Israfil. Israfil adalah malaikat yang meniup sangkakala. Kemudian wa humilatil ardu wal jibal, paduk kata wahidah. Kemudian diangkat bumi dan gunung. Kemudian diangkatkan bumi dan gunung ganang, padukatan kata wadah. Kemudian lalu dihentamkanlah, dilagakanlah. Kemudian dilagakan, kan gunung ganang tadi dilagakan, bumi dilagakan, diangkat Allah Taala, kemudian dilagakan. Kemudian Allah Taala sebut, dia kata fa yauma idzin waqatil waqiah, pada masa itu maka berlakulah kiamat. Kan bila itu akan sangkakala yang pertama, kemudian diangkat gunung ganang, diangkat, kemudian dilagakan, padukatan wahidah, dilagakan. Kemudian bila laga, itulah benda berlaga sudah tu pecah, kan? Kemudian berlakulah kiamat. Wan syaqatis samaa'u fahiya yauma idzin wahiyah. Kemudian langit pun terbelah, maka ianya pada masa itu adalah dalam keadaan rapuh. Langit yang sebelum ini dalam keadaan kuat. Kita tengoklah struktur langit ni, kan tidak ada satu cacat celah pun yang terdapat pada langit. Tidak ada satu keretakan pun yang pada langit yang kita nampak lah. Tetapi pada hari kiamat besok, maka berlakulah keretakan pada langit. Kemudian langit pun akan terbelah, kan? Langit pun terbelah dan langit dalam keadaan rapuh. Bila dalam keadaan rapuh, maka struktur langit pun tidak kuat, maka akhirnya langit pun jatuh. Jatuh. Kemudian wal malaku ala arjaliha. Kemudian malaikat-malaikat akan duduk pada segenap penjuru langit. Malaikat-malaikat akan duduk pada segenap penjuru. Kenapa malaikat duduk di atas pada penjuru langit? Kerana langit telah pun runtuh. Bila langit runtuh, tidak ada lagi tempatlah mereka untuk duduk. Kerana para malaikat ni duduk di atas langit. Malaikat duduk atas langit. Bila langit telah runtuh, maka mereka akan duduk di penjuru-penjuru langit. Wa yahmilu arsy rabbika faqahum yauma idzin samaniyah. Pada masa itulah para malaikat yang memikul arasy, maka para malaikat pun memikul arasy, yang jumlah malaikat itu masa itu ialah sebanyak 8 malaikat lah. 8 malaikat yang saiznya besar, kan? Dan maklumlah arasy ni satu struktur, satu kejadian Allah Subhanahu Wa Taala yang saiznya sangat besar lah, lebih besar daripada langit dan bumi. Jadi ada 8 malaikat yang memikul arasy pada masa tersebut. Yauma idzin tu'raduna la takhfa minkum khafiyah, pada hari tersebut dihadapkan akan semua kamu tadi, dan tidak disembunyikan daripada kamu itu akan sesuatu pun. Jadi pada tersebut mana berlakunya kiamat. Jadi manusia besok akan dibangkitkan dan dihalau kepada masyarakat dan dibentangkan akan segala amalan-amalan mereka yang telah mereka lakukan ketika hidup dalam dunia dahulu, dan tidak disembunyikan daripada mereka itu walaupun satu pun. La tahfa minkum khafiyah, tiada disembunyikan sesuatu pun daripada mereka, segala amalan mereka. Jadi segala amalan mereka itu didedahkan, akan didedahkan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala, sama ada amalan itu baik ataupun amalan itu buruk, semuanya akan dihadap di hadapan Allah Taala. Cukuplah sekadar tu perbincangan kita pada pagi ini. InsyaAllah akan datang kita masuk tafsiran ayat 13. Tadi buat terjemahan ayat 13 sampai ayat 18. InsyaAllah akan datang kita masuk tafsiran ayat 13 sampailah ayat ke 18 insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain.
اللهم زدنا علما نافعا ويقينا صادقا معنا متقبلا ورزقا حلالا مباركة كثيرا واسعا فتاة عليمنا ولنا قلوبنا بنور معرفتك وافتح لنا فتوح عارفين اللهم فقنا في دين اللهم فقنا في دين اللهم اجعل هذا جمع المرحومة وتفرقنا من بعد تفرق المعصومة ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت فاتين ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين.